Hari ini saudara SPRM mengeluarkan kenyataan, mereka telah pun mengambil keterangan 90 orang yang telah mengaku tuan-tuan mereka telah disogok oleh PAS. Cuma SPRM tak sebutlah parti mana. Saya tolong tambahkan tuan-tuan supaya ini lebih jelas. Saudara, mereka telah memberikan keterangan. Jadi kebarangkalian ataupun tendensi untuk kawan-kawan PAS kita diheret ke muka pengadilan dalam masa terdekat ini sangat-sangat cerah. Selain daripada itu juga tuan-tuan, selain daripada itu juga, kita juga sudah pun mendapat maklumat lebih kurang 10 orang kontraktor tuan-tuan sudah pun memberikan keterangan mengakui bahawa mereka telah memberikan dana kepada parti-parti politik tertentu dalam pilihan raya. Dan hari ini telah pun tular saudara laporan kewangan. Ini nak beritahu ni, laporan kewangan Bersatu tuan-tuan mengesahkan ketika kita sedang dalam peringkat nak mampus. Senang cerita bahasa pasarnya tuan-tuan. Bila rakyat negara ini tak dibenarkan untuk keluar cari makan, cari rezeki secara halal untuk menyara anak bini tuan-tuan. Pada ketika itu, saudara, pada tahun 2020-2021 tuan-tuan, hampir 300 juta ringgit derma diperolehi oleh Parti Bersatu saja. Belum lagi kita cerita pasal parti PAS, belum lagi kita cerita pasal parti-parti yang lain. Hanya akaun yang diaudit oleh yang datangnya daripada Bersatu. Biasanya tuan-tuan, duit yang di-declare ni saudara, hanya jumlah dia kecil berbanding dengan duit masuk secara tunai yang tidak di-declare. Untuk makluman tuan-tuan, duit yang bukan diberikan secara under table ke, diberikan secara sumbangan dengan duit tunai ke apa semua, yang di-bank in dalam akaun Bersatu tu pun tuan-tuan, ketika orang tengah nak mati ni saudara, tak dibenarkan mencari rezeki, ramai yang tak boleh bekerja kecuali mereka yang berada dalam essential services. Tapi essential services pun saya nak beritahu tuan-tuan, orang yang kerja dengan kedai makan pun, kedai makan tak boleh buka, tak boleh ada customer masuk ke dalam. Sudah pasti daripada 10 orang kaki tangan kena dikurangkan menjadi 5. Taksi, pemandu taksi, betul, pemandu taksi, pemandu Grab dibenarkan untuk cari makan secara biasa. Tetapi tuan-tuan, pada ketika itu, rakyat tak dibenarkan keluar kerja macam biasa. Jadi, kecuali mereka yang berada dalam essential services ataupun sektor yang mustahak, tuan-tuan, maka sudah pastilah pemandu Grab, pemandu taksi tak ada customer. Dikala semua orang menderita, ada yang akhirnya terpaksa merayu kerajaan mengeluarkan duit KWSP mereka, ada yang terpaksa merayu supaya kerajaan mempertimbangkan mempertimbangkan supaya mereka ini diberikan KWSP yang kedua. Mula-mula dikeluarkan I Sinar, lepas tu dikeluarkan I Citra, lepas tu dah jadi I Hate You tuan-tuan. Bila orang yang keluarkan duit KWSP last kali, duit KWSP tu disebabkan ianya dijadikan modal untuk mulakan balik perniagaan. Lepas mulakan balik perniagaan, dah dimodalkan, last kali tutup balik sektor ekonomi, sekejap buka, sekejap tutup, last kali mereka terpaksa pinjam dengan along tuan-tuan. Dan bila sekejap buka, sekejap tutup, duit along tu pun akhirnya habis. Mereka akhirnya berhutang dengan along, dihambat di along. Ada yang boleh tahan, ada yang setakat sekadar disimba dengan cat merah rumahnya. Tapi ada yang diugut dengan berbagai bentuk ancaman, akhirnya mengambil keputusan untuk membunuh diri. Saudara, tak pernah tuan-tuan, tak pernah kita berada dalam keadaan rakyat begitu sengsara, saudara, sehinggakan
sehinggakan rakyat terpaksa mengambil langkah nekat untuk membunuh diri. Tetapi dikala rakyat ada yang mati membunuh diri kerana keterdesakan hidup mereka, pada ketika itu Parti Bersatu yang baru setahun jagung ni tuan-tuan telah pun mengumpulkan kekayaan luar biasa. Saudara, hampir 300-200 juta lebih dikumpulkan. Itu yang masuk dalam akaun. Yang saya percaya masuk dalam akaun ni biasanya saudara paling banyak pun 2-3% saja. Kalau setakat 300 juta tuan-tuan, ianya tidak memungkinkan Bersatu PAS gerakan untuk membayar pengundi-pengundi. Ada pengundi dapat RM1,000 satu rumah, ada pengundi dapat RM500 satu kepala, ada pengundi dapat RM350. Kalau di Terengganu tu sampai ada yang campur dengan duit dana bakti remaja. Begitu juga dengan untuk yang e-pension lah apa segala macam juga. Termasuk dengan YB bagi lagi RM300. Ada yang dapat sampai RM600, ada yang dapat sampai RM1,000 tuan-tuan. Hari ini 90 orang sudah pun mengaku kepada SPRM. Dan 10 kontraktor sudah pun mengaku memberikan dana ini kepada perasuah-perasuah berskala besar ini. Jadi tak lama lagi tuan-tuan kita akan melihat Tan Sri Muhyiddin Yassin, anaknya, menantunya dan kepimpinan-kepimpinan PAS pula akan turun naik mahkamah. So welcome to the club, Cluster Mahkamah 2.0. Macam mana kamu buat orang tuan-tuan, akhirnya rupanya datang pada diri dia balik. Itu sebab bila kita ada kuasa, jangan kita zalim. Itu sebab bila ada kuasa, jangan kita menganiaya orang tak tentu pasal. Kerana kalau kita tak boleh menjaga kebersihan diri kita sila hari bulan, macam mana kamu buat orang, orang akan hadapkan kamu pula ke muka pengadilan. Dan ini saya rasa tak lama lagi akan dihadapi oleh Muhyiddin. Dan hari ini bila mana akaun PPBM dibekukan, pandai pula dia merayu. Dia merayu supaya dibenarkan pembekuan itu, dibatalkan kerana nak bayar gaji kaki tangan Parti Bersatu. Untuk kaki tangan Parti Bersatu, saya nak beritahu, bos kamu bukan semua duit simpan dalam akaun bank. Bos kamu masih kaya raya, hari ini pun boleh buat pemukiman yang melibatkan 74 orang. Wakil rakyat dia boleh buat kat hotel. Siap buat kabinet dia, bukan kabinet bayangan tuan-tuan. Siap buat kabinet tuan-tuan, dah ready dah nak mengambil alih. Sebabnya mereka sudah pun memasang orang-orang dia di dalam UMNO ini tuan-tuan, untuk mengambil alih jawatan naib-naib presiden. 3 naib presiden UMNO ni saudara, mereka nak tawan, dan kemudian mereka nak ahli majlis kerja tertinggi UMNO terdiri daripada orang-orang mereka. Perikatan Nasional hari ini nak memasang proksi tuan-tuan. Mereka sudah menyediakan duit, dan tuan-tuan yang bakal disogok, perwakilan-perwakilan UMNO di peringkat bahagian yang bakal disogok ni, pesanan saya satu, kalau dia orang bagi duit, ambil duit tu, sebab duit tu bukan duit bapak dia orang. Duit itu ialah duit rakyat tuan-tuan. Duit itu datangnya daripada payah jerih tuan-tuan ketika tuan-tuan dipaksa dikurung di rumah. Ketika itulah tuan-tuan mereka buat duit. Jadi ambil duit ini, tapi undi, jangan sesekali tuan-tuan beri undi kepada kluster-kluster yang pro Perikatan Nasional ini. Kena ingat itu. Ambil duit, ambillah. Kalau ada kekuatan untuk tolak rasuah ni, lagi baik. Itulah kita harapkan. Tetapi kalau ada terpaksa juga, terpaksa juga nak apa ni, buat kata orang tu, terpaksa juga nak ambil, pastikanlah duit tu jangan bagi anak bini makan, tuan-tuan. Buatlah benda-benda hina, benda-benda nak bagi dekat apa,
nak buat bersedekah pun tak boleh tuan-tuan, duit rasuah. Tak tahulah macam mana tuan-tuan nak urus kalau tuan-tuan ambil duit rasuah ni. Ha, itulah pesanan saya. Eh, kita tahu bahawa matlamat dia orang nak dapat tawan kerusi presiden kerana presiden itu ialah pengerusi Barisan Nasional yang ada kuasa, eh, ada kuasa untuk membawa 30 ahli parlimen Barisan Nasional untuk menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Jadi dia tahu presiden dah tidak dipertandingkan. Timbalan presiden dah tidak dipertandingkan. Jadi apa yang dia buat hari ini, perancangan mereka ni tuan-tuan, dia nak tawan tiga-tiga kerusi ni, dia nak orang dia. Nak presiden. Dan kemudian dia orang nak pastikan ahli majlis kerja tertinggi orang dia. Dia orang nak pastikan ketua wanita UMNO orang dia. Ha, saya dengar ketua wanita UMNO yang lama sudah dipasang oleh Datuk Ishamuddin untuk menjadi ketua wanita menggantikan Datuk Seri Noraini. Ha, kita tengok mesti hangat mesti hangat pertemuan ketua wanita ni. Mereka juga pasang orang dia untuk jawatan ketua Puteri UMNO. Dan mereka juga tuan-tuan pasang orang dia, Arman Azhar, untuk bertanding ketua pemuda UMNO. Jadi bersiap sedialah tuan-tuan, kerana mereka tahu kalau mereka boleh dapat 2/3 yang menguasai majlis kerja tertinggi UMNO, mereka boleh pecat presiden, pecat timbalan presiden, ataupun mereka boleh buat undi tak percaya. Paling lewat ni tuan-tuan, perancangan mereka ialah mereka tahu bahawa masa untuk kita meyakinkan orang-orang Melayu khususnya tuan-tuan tentang kerjasama kita dengan Perikatan Nasional, dengan Pakatan Harapan ini mungkin akan memakan masa. Mereka tahu mereka mempunyai peluang yang cerah untuk memenangi pilihan raya di negeri negeri Kedah, negeri Terengganu dan negeri Kelantan. Jadi target mereka ni tuan-tuan, kalau mereka dapat tawan lebih 2/3 duduk di dalam majlis kerja tertinggi UMNO, pemuda, wanita, puteri dan menang kursi naib presiden tiga-tiga ni, target dia bila kalah di tiga buah negeri ni, Kelantan, Terengganu, Kedah. Mereka tahu mereka tak boleh menang di di Negeri Sembilan, di Selangor dan di Pulau Pinang. Jadi mereka akan gunakan kekalahan itu saudara untuk mendesak Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi meletakkan jawatan sebagai Presiden UMNO, dan Tok Mat meletakkan jawatan sebagai timbalan Presiden UMNO. Ini saudara. Jadi tuan-tuan, itu sebabnya kita tak boleh selesa. Musuh masih lagi ada di dalam selimut kita. Kita harus berwaspada, kita harus pastikan semua anasir yang ada unsur-unsur pro atau cenderung kepada geng-geng yang pro kepada Perikatan Nasional ini, jangan kita bagi tempat untuk berlabuh sebagai pemegang jawatan dalam parti kita. Kalau mereka pegang jawatan, memang alamat bungkuslah parti kita ni tuan-tuan. Belum lagi selamat saudara. Walaupun jawatan presiden dan timbalan tidak dipertandingkan, mereka ini kalau berjaya tawan 2/3 pemegang jawatan dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO ada 56 orang, termasuklah ketua-ketua perhubungan. Kalau dia berjaya tawan ni tuan-tuan, maka mereka boleh buat undi tak percaya kepada presiden dan timbalan. Ini sangat bahaya tuan-tuan. Jadi itu mukadimah saya pada malam ini. Kita akan membicarakan isu-isu semasa. Kalau tuan-tuan ada soalan, boleh ajukan soalan di talian 011-3595-4044. Silakan.